Terima kasih Dr Suri. Um, di atas contoh-contoh yang saya rasa amat enlightening lah ya, amat meringankan jiwa, membesarkan hati kita tentang keperluan dan kepentingan unsur ihsan itu di dalam kesempurnaan Islam bukan buat orang lain dulu, untuk diri kita sendiri. Kadang-kadang kita perasan atau kita perhatikan secara langsung sadar ataupun tidak orang ke masjid, tapi dia tinggalkan imannya di luar mungkin atau imannya hanya dalam masjid bila luar masjid imannya lain contoh kadang-kadang parking yang masih banyak lagi itu tak apalah ada banyak berbuih dah kita kata tapi ada contoh lain kadang-kadang kita berwuduk di hotel berwuduk sampai macam 2 3 baldi habis pawo penuh dah macam semimpul. orang masuk yang mungkin bukan orang Islam yang nak berwuduk mungkin saja hampir tergelincir saya pernah berlaku demikian saya sendiri yang hampir tergelincirlah. Saya kata ni siapa punya kerja ni Nak marah orang yang nak solat Tapi itulah Keperluan ihsan Dalam kesempurnaan Islam Islam tidak ada yang separuh-separuh Islam adalah kafah Seluruhnya di luar Dan di dalam kita Jadi untuk kita lanjutkan Saya rasa kita dah dapat banyak manfaat Daripada perbincangan atau Perkongsian awal Dr. Asri dan Dr. Firdaus Saya ingin lanjutkan kepada panelis kita ahli sejarah kita ya Dr. Said Khairuddin Dr. kalau boleh saya minta untuk kita merancakkan lagi dan mendalamkan lagi penghayatan kita kepada unsur-unsur Islam, ihsan, ilmu dan islah itu kita mintakan kepada doktor untuk berkongsi dengan kita. Contoh-contoh sebenar ya, generasi bagaimana generasi awal Islam itu telah mempraktikkan atau menterjemahkan nilai-nilai ini ke dalam kehidupan mereka. Silakan Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syrafil anbiya wal musalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Sebelum saya mulakan uh, sedikit sebanyak menjawab soalan uh, Ustaz tadi Uh, mungkin saya nak cakap yang saya ni sedikit menyesal duduk di sini uh, mendengar Ustaz Asri dan Ustaz Firdaus bercakap saya rasakan bagaikan sepatutnya saya duduk di sana bukan di sini uh, tetapi insyaallah uh, saya rasa begitu bangga eh, dapat duduk bersama dua pakar di dalam bidang ilmu dan bidang hadis dan berkongsi sedikit sebanyak tentang perkara yang kita dapat cedok daripada generasi awal Islam mengenai iman, amal, ihsan dan juga ilmu. Tapi sebelum saya jawab soalan tu, saya nak cakap sikit tentang keadaan umat manusia pada zaman ini. Tadi ustaz uh, cakap sedikit tentang orang sekarang memikirkan bahawa kiamat itu akan datang. Ia menunjukkan bahawa manusia pada hari ini mencari-cari mencari sesuatu untuk mereka pegang sebagai sesuatu yang mereka dapat percaya untuk menjadikan hidup mereka itu relevan. Basically human beings are looking for examples. Mereka mencari contoh. Mereka mencari orang yang dapat mereka ikuti. Dan di dalam pencarian itu kebanyakannya manusia yang ada pada zaman ini lebih-lebih lagi rakan-rakan saya di universiti yang begitu pandai ambil PhD di Amerika Syarikat di UK dan sebagainya mereka kehilangan di dalam diri mereka sendiri dan tidak dapat contoh yang baik mereka melihat ke, ke, ke sejarah Eropah dan mendapati bahawa sejarah itu kebanyakannya dipenuhi dengan kucar kacir melihat ke sejarah Greek melihat Aristotle dan sebagainya mencari hikmah dari mereka dan mereka tidak dapat dan satu daripada keindahan Islam bagi saya sendiri yang belajar di negeri Eropah adalah kita mempunyai contoh yang kalau kita lihat menjadi satu pola bagi kehidupan kita di dalam mengamalkan keimanan ilmu, amal dan juga ihsan. Dan contoh ini Rasulullah SAW uh, memanggil orang-orang ini sebagai orang yang dia katakan sebagai khairun nasi qarni thumma lazina yalunahum thumma lazina yalunahum. Beliau berkata kepada kita bahawa orang yang terbaik di dalam seluruh manusia adalah mereka yang hidup di zamanku, mereka yang hidup di zaman selepasku dan mereka yang hidup di, di zaman selepas mereka yang datang selepasku. Kalau kita lihat dari segi aspek sejarah, orang yang ahli sejarah ni, mereka sangat peka tentang isu dating, tentang isu tarikh mana yang tadi ustaz cakap tadi, eh? kalau kita nak tahu hadis yang daif, kita lihat orang yang suka sangat dengan tarikh. Ahli sejarah ni mungkin kebanyakannya ahli sejarah ni pendusta eh. Mereka sukakan tarikh dan kalau kita lihat, saya sebagai seorang ahli sejarah ini melihat daripada hadis tersebut. Dan kalau kita kaji apa yang Rasulullah cakap ni, khairun nas ni. Ini adalah generasi yang hidup di zaman 200 tahun ketika Rasulullah itu sendiri hidup. Dan selepasnya, kita lihat zaman beliau, zaman tabi'in. Dan juga zaman Imam Malik, Imam Syafi'i dan sebagainya. Di dalam 200 tahun selepas kematian Rasulullah SAW, kita lihat Islam ini menjadi satu agama yang kukuh. Satu agama yang datang daripada sebuah tempat yang tidak ada air, yang tidak ada sumber. Tetapi menjadi satu agama yang dapat menakluki lebih daripada, daripada setengah dunia di dalam masa lebih kurang hanya 300 tahun. Mengapa ini berlaku? Mengapa ini boleh terjadi dengan apa yang Rasulullah katakan tadi? Kalau kita nak lihat daripada segi sejarah, bagaimana sahabat tabi'in dan tabi'in tabi'in mengamalkan iman, ilmu, amal, ihsan dan sebagainya, kita dapat tiga prinsip. Dan kalau kita lihat Abu Bakar, tadi Ustaz cakap sikit tentang Abu Bakar, Umar Ibn Khattab, Uthman bin Affan, Talha bin Ubaidillah, Zubair al-Awwam, Khadijah al-Kubra, Aisyah binti Abu Bakar, Zainab binti Jash dan sebagainya. Kita dapat tiga prinsip di mana mereka menjalani empat konsep tadi yang kita katakan. Pertama, kalau kita lihat generasi Khairul Nas ini, mereka adalah orang-orang yang bersikap sederhana tidak hulu, tidak ekstrim, tidak melebihi batas. Dan kita lihat satu hadis yang diriwayatkan di dalam kitab Bukhari, seorang sahabat Rasulullah SAW, Abdullah bin Amr, beliau ni begitu gairah dengan Islam. Sehingga kan beliau puasa tak terhenti-henti dan solat malam tidak berhenti-henti. Sehingga kan sahabat-sahabat lain rasakan bahawa orang ni telah melakukan lebih daripada apa yang patut. Rasulullah pergi ke Abdullah bin Amr ini dan cakap kepada dia, menasihati sahabat ini dan mengatakan bahawa sesungguhnya Rasulullah cakap tubuhmu mempunyai hak atas kamu. Dan sesungguhnya kedua matamu mempunyai hak atas kamu dan keluarganya mempunyai, mempunyai hak atas kamu dan orang yang menzirahi kamu mempunyai hak atas kamu atau seperti bagaimana Salman al Farisi katakan dengan cukup padat berikanlah yang hak kepada yang berhak. Kita lihat sahabat Rasulullah SAW satu daripada keistimewaan mereka ialah mereka bersifat sederhana, sederhana di dalam iman mereka kepada Allah SWT tidak melebihi sehinggakan Menjadi seperti banyak orang Sufi cakap, eh? menjadi, menjadi zauk sampai lupa dunia, uh, tidak melebihi batas di dalam beramal, tidak melakukan amal sehingga mereka lupa keluarga mereka, dan tidak melebihi batas di dalam melakukan keihsanan. Kadang-kadang kita melakukan perkara yang baik, kita melakukan perkara yang baik itu lebih daripada apa yang patut. Sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kalau kita lihat. Tidak melebihi apa yang Rasulullah SAW tetapkan kepada mereka Dan itu sebab kalau kita baca buku-buku sirah Lebih-lebih lagi kalau kita baca peperangan Rasulullah SAW Setiap sahabat Rasulullah SAW Tidak melebihi batas ketika mereka makan pun Itu sebab kalau kita lihat sirah Nabi Kesemua sahabat Rasulullah SAW tidak gemuk dan kurang penyakit. Ya, nah, kalau kita lihat orang Melayu sekarang, eh, apa masalah orang Melayu? Darah tinggi, kencing manis. You name it all, we are champions first class. Tapi kalau kita lihat Rasulullah SAW dan sahabat-sahabatnya dan tabi'in, Imam Bukhari contohnya, dia tidak makan hanyalah kadang-kadang hanya satu kali sehari kerana mereka rasakan bahawa kesederhanaan ini membawa kepada kebaikan. Satu, prinsip yang satu. Kedua, kalau kita dapat lihat generasi yang awal ini ialah mereka ini orang yang sangat fokus. And this is the problem that we have today in the world that is populated by iPhones and iPads. Sahabat Rasulullah SAW adalah orang yang tahu mana keimanan mereka? Wa ibadati rabbih ahada. Hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka tidak mem tadi hadis yang uh, Ustaz Firdaus katakan tadi uh, mengenai nasihat yang Rasulullah berikan kepada Ibnu Abbas. Mereka tidak melihat siapa-siapa pun untuk meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka fokus ke arah itu. Di dalam beramal mereka beramal untuk mendapat mardatillah. Untuk mendapat keredahan, keredahan Allah SWT. Di dalam ihsan, mereka melaku, uh, berlaku ihsan untuk mendapat ganjaran daripada Allah SWT. Jadi mereka ini adalah generasi yang sangat fokus. Mereka tahu apakah tempat mereka di dalam masyarakat Islam pada waktu itu. Dan apakah mereka harus lakukan jadi kalau kita lihat sahabat Nabi Rasulullah SAW Lebih-lebih lagi 10 yang dijanjikan syurga Asyara Mubasyara Abdul Rahman bin Auf Seorang yang unggul di dalam bisnes He does business and nothing else Apabila waktu untuk berjihad, dia pergi berjihad Habis berjihad, get back to his business Kalau lihat Sa'ad bin Abi Waqas He is an expert archer. Kalau kita panggil sekarang di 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 military He is a sniper and he is very good at it and he does only that. Tapi beliau juga seorang pendai sehingga kan kalau kita pergi ke negeri China pada hari ini kita nampak bahawa bekas uh, apa ni uh, dakwah Saad bin Abi Waqas itu ada di situ. Mereka adalah orang yang sangat fokus. They do not try to be jack of all trades and master of none. They do one thing and they do it good di dalam beramal, beriman dan sebagainya. Dan apakah yang menjadi inspirasi mereka? Rasulullah SAW dan Quran dan Sunnah. kalau kita lihat di dalam uh, surah Al-Luqman, uh, contohnya surah Al-Luqman, Allah cakap dalam Quran uh, di dalam surah itu wa may yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun istamsaka bil urwatil wuthqa inilah satu daripada inspirasi sahabat dan dan generasi-generasi generasi awal mereka memegang agama itu seperti mereka memegang, memegang tali yang sangat ketat. Dan itu sebab mereka adalah orang-orang yang fokus, orang-orang yang tahu apakah tugas mereka di dalam beramal, beriman dan berlaku ihsan. Dan ketiga, kalau kita lihat generasi awal ni, satu daripada perkara yang membuat mereka ini orang yang sangat unggul di dalam Uh, sejarah Islam ialah mereka ini melakukan segala apa yang bersangkutan dengan iman, amal, ilmu dan ihsan berdasarkan di atas hikmah. Saya dulu belajar di London dan saya ni kadang-kadang gatal suka jalan-jalan pergi ke halakah-halakah belainan di kalau kita pergi London eh kita nampak macam-macam firkah-firkah yang ada. Dan saya suka pergi ke firkah-firkah yang uh, orang kata uh, penuh masalah lah. Satu daripadanya ialah firkah orang Syiah. Yang sekarang di Singapura makin uh, berleluasa, makin kuat. Eh. Dan kalau kita tanya mereka apa erti hikmah ini. Pada pendapat mereka, hikmah ini adalah apa saja yang dikatakan oleh Saidina Ali. Sehingga kan kadang-kadang kalau kita tanya mereka eh apa erti hikmah ni? Hikmah adalah hanya apa yang Ali cakapkan dan mungkin apa yang datang daripada Al-Quranul Karim.